Ibn Athaillah Al-Iskandari radhiyallahu anhu yang diterjemah dan ditambah sedikit syarahan oleh Haji Salim. Kalam hikmat yang selanjutnya kata-kata Syekh Ibn Atha radhiyallahu anhu, yaitu kaifa yutasawwaru an yahjubahu syai'un walaulahu ma kana wujudu kulli syai'in. Kalam hikmat yang ke-23 ini bermaksud bagaimana akan mungkin dihijab oleh sesuatu, yakni bagaimana akal dapat menerima hakikat bahawa Allah itu terhijab dengan sesuatu, terdendeng, terhalang sehingga tidak dapat dikenali. Padahal andaikan tidak ada Allah, nescaya tidak akan ada segala sesuatu. Yakni sekiranya Allah Ta'ala itu tidak ada, maka makhluk ini juga tidak akan ada. Kerana makhluk itu dengan erti sesuatu yang diciptakan. Maka perkataan diciptakan itu menunjukkan pasti ada penciptanya. Jadi sekiranya pencipta tidak ada, maka sudah pasti yang diciptakan itu tidak akan ada juga. Begitu dekat sekali hakikat ini, bahawa keyakinan terhadap kewujudan Allah adalah sesuatu yang sangat dekat pada penerimaan akal kita. Tapi sekiranya ada orang yang akalnya tidak dapat menerima hakikat ini, berarti ada masalah pada orang itu. Yang bermasalah adalah akal fikiran itu. Maka demikianlah Syekh menyatakan dalam kalam hikmat ini untuk menjelaskan hakikat bahawa makrifat Allah itu, keyakinan terhadap kewujudan Allah itu sesuatu yang sangat jelas. Tidak wajar orang mengingkari hakikat ini. Tidak sepatutnya ada orang ingkar hakikat ini sehingga tidak percaya kepada kewujudan Allah dan sifat-sifatnya yang maha sempurna. Maka untuk menjelaskan perkara ini, Syekh mendatangkan suatu pertanyaan yang sebenarnya ingin menyatakan kehairanan. Yang dinyatakan itu pertanyaan, tapi pertanyaan bukan untuk mengetahui jawapan. Pertanyaan untuk menyatakan kehairanan. Macam kita juga, ada gaya bahasa kita macam tanya, tapi sebenarnya bukan nak tanya. Mana menjadi gitu? Kita tak tanya sebab apa menjadi gitu. Tapi nak kau pelik, mana boleh jadi gitu? Pelik, patutnya tak jadi gitu. Ini gaya bahasa pertanyaan ini banyak bentuk dia. Memang asalnya pertanyaan itu untuk tahu jawapan lah. Tapi tidak semua pertanyaan untuk mengetahui jawapan. Ada kalanya pertanyaan dalam bentuk persendaan. Bapa mu buat gitu? Tak senda ke dia? Ke buat benda tu? Kita tahu dah dia buat.
Kita tanya dia tu sebagai untuk mempersenda, meremeh, untuk mempermainkan dia. Mu buat kerja ni. Kita tahu dah mu yang buatnya. Jadi demikianlah dalam kalam hikmat ini. Syekh Ibn Athah menerusi kalam hikmat ini bertujuan untuk membuka minda kita, supaya kita memikirkan hakikat bahawa makrifat Allah itu, mengenal Allah, mengenal kewujudannya dan segala sifat kesempurnaannya itu adalah sesuatu yang sangat jelas dan terang. Berarti kalau ada orang yang ragu-ragu terhadap hakikat ini atau ingkar terhadap hakikat ini, berarti orang ini memiliki masalah-masalah tertentu, yakni sesuatu yang jelas depan mata, terang lagi, kedudukannya betul, besar bendanya, terang dan jelas, sepatutnya kita nampak. Tapi sekiranya ada orang yang tidak nampak hakikat itu, ada masalah pada mata dia. Maka demikianlah dalam persoalan tauhid ini, hakikat kewujudan Allah sangat jelas dan nyata, kata Syekh. Kalau ada orang yang rasa sama-sama ragu-ragu, ada masalah pada akal dia tu. Ada masalah. Kemudian kata Syarih, demikian tampak jelas sifat-sifat Allah di dalam, yakni pada tiap-tiap sesuatu di alam ini. Sifat-sifat Allah sangat terang kenyataannya di mana? Pada setiap sesuatu alam. Setiap alam ini adalah cermin yang padanya terlihat kebenaran sifat-sifat Allah Subhanahu wa ta'ala, terang dan jelas. Hakikat Allah Ta'ala itu memang tidak dapat dilihat, tidak dapat ditanggapi kerana ketinggian dan kemahasuciannya. Itulah firman Allah, laisa kamislihi syai'. Tidak ada sesuatu yang serupa dengan Allah. Berarti Allah tidak menyerupai sesuatu makhluknya, dan sesuatu makhluk apa jua pun tidak menyerupai Allah. Akal kita hanya dapat membayangkan sesuatu yang berupa ataupun sesuatu yang pernah dilihat. Yang tidak pernah dilihat, yang tidak berupa, sesuatu yang agak jauh dari akal kita. Jadi manusia ini dari segi mengetahui sesuatu sangat terbatas. Maka untuk mengenali dan mengetahui hakikat sebenar zat Allah itu adalah sesuatu yang di luar kemampuan manusia. Kita hanya meyakini kewujudan Tuhan pencipta seluruh alam, yang mengatur, yang menyusun, yang mentadbir seluruh alam menerusi dalil-dalil yang ada. Kita percaya, kita yakin menerusi dalil-dalil ini. Tapi bagaimana hakikat sebenar Tuhan itu di luar kemampuan kita. Itulah maksud laisa kamislihi syai', dan itulah maksud walam yakul lahu kufuwan ahad. Tidak ada sesuatu yang serupa dengannya. Jadi inilah keyakinan. Kita hanya mengenal kewujudan zatnya itu menerusi dalil. Sebagaimana orang Arab Badui, agak kapung, dia mengenal kewujudan Allah berdalilkan tahi unta. Berdalilkan tahi unta. Ketika dia melihat najis unta,
Dia berkeyakinan pasti ada unta sekalipun tidak melihatnya. Atas adanya tahi itu dia yakin ada unta, padahal dia sendiri tidak melihat unta itu. Tapi itulah keputusan akal manusia, keputusan yang diyakini. Ada, mesti ada tuan, mesti ada unta tu. Kat mana-mana cerita lain, tapi mesti ada. Demikianlah seorang Arab Badui mendapat keyakinan terhadap kewujudan Allah. Menusi melihat tahi unta, lalu diluaskan skop, dibesarkan skil. Kalaulah tahi unta itu menunjukkan adanya unta, maka langit dan bumi juga menunjukkan penciptanya. Dia mendapat keyakinan kerana itu. Tapi kita hari-hari tengok tahi lembu, tak rasa benda langgar pula tu. Hak mengelak-mengelak, hak terbabah kerana nak elok tahi lembu. Tapi tidak pernah terfikir dengan adanya tahi lembu, adanya lembu. Tak mari mana, tak mari dalam otak kita ni. Tapi demikianlah kita mengenal Tuhan itu dengan jalan dalil. Namun sifat-sifat Tuhan itu dapat dilihat kenyataannya pada alam ini. Kita hanya dapat melihat kenyataan dari sifat-sifat Allah. Itulah yang dapat kita perhatikan. Bukan hanya sekadar perhatian, bukan hanya sekadar melihat dan memerhati, tapi beserta dengan renungan, baru kita dapat melihat kebenaran sifat-sifat Allah. Kita melihat fenomena kehidupan manusia, kematian dan kehidupan. Ada saja berlaku kematian dan kehidupan, lalu kita renungi, kenapa mati, kenapa ini hidup, kenapa tak mati yang ini. Dan kita menemui sejumlah sebab musabab. Orang ini mati kena langgar, orang ini mati kena bunuh, orang ini mati minum racun, orang ini mati tak boleh nak bernafas, orang ini mati sebab sakit berat. Yang selalu kita perhatikan. Lalu kita perhatikan lagi kes-kes yang lain. Kalau hak tadi tu mati minum racun, ada juga kes orang ni minum racun tak mati setara. Kita akan menemui orang ni mati kena tikam, nak tikam betul-betul atas dada, kena jantung, mati. Tiba-tiba ada satu kes tempuh jantung dia, tak mati setara, panjang umur dia. Lalu akal meragui, apakah ini yang menyebabkan kematian? Kalau ini yang menyebabkan kematian, berarti setiap orang yang mengalami peristiwa itu pasti akan mati. Tapi ternyata ada yang tidak mati. Kena langgar tengok mati, golek, patah kaki, patah pinggang, mati. Tiba-tiba kita menemui kes, bukan saja patah kaki pinggang, lengan-lengan habis patah, dah mati. Kalaulah itulah yang menyebabkan kematian, semua yang mengalaminya pasti akan mati. Tapi tidak, ada yang tidak mati. Lalu diusuli, dianalisa, diambilkan Allah. Kita mendapat keyakinan kematian sebenar bukan ini, bukan ini, bukan ini sebabnya. Akhir sekali kembali hanya kepada satu sebab, iaitu ketetapan Allah yang kita namakan ajal. Kerana ada yang mati tidak sebab ini, tidak sebab ini, tidak sebab ini, tanpa sebab, tiba-tiba mati begitu saja. Ternyata itu adalah perbuatan Allah. Jadi kita mula mendapat keyakinan. Al-Quran memberitahu, hadis memberitahu, pandangan kita, pengalaman hidup kita yang dianalisa membenarkan hakikat ini. Lalu kita mendapat keyakinan. Jadi orang yang hidup imannya, orang yang teguh keyakinannya,
jeliga keyakinannya. Setiap kali melihat fenomena kehidupan dan kematian, dia melihat ini perbuatan Allah. Berarti orang ini sedang melihat sifat-sifat Allah. Itulah maksud orang yang sedang melihat sifat Allah, yakni orang yang keyakinannya hidup di dalam hati. Bila terjadi perbuatan itu, terus dikembalikan kepada asalnya, Allah Subhanahu wa ta'ala. Demikianlah persoalan rizki. Kita memerhatikan fenomena rizki, lalu kita melihat orang ini bekerja keras, lalu dia mendapat banyak, menjadi kaya kerananya. Peringkat awal kita menetapkan dia kaya kerana dia rajin, dia berusaha. Tapi bila diperhatikan lagi, ada orang kerja seumur hidup, bahkan habis tenaga, hanya sekadar untuk makan minum dia je. Nak tanggung orang lain pun tak lepas. Kita akan menemui fenomena ini. Dan kita perhatikan lagi, ada orang goyang kaki tapi nasib baik, melimpah ruah rezeki dia, tak lelah sikit. Ada juga fenomena itu. Jadi yang sebelum ini kita mengaitkan kekayaan rezeki itu dengan usaha kita, ternyata ada tempatnya tidak menjadi. Lalu setelah dianalisa hakikat-hakikat ini, kembali kita kepada satu kesimpulan, rezeki itu ketetapan Allah. Lalu Al-Quran menjelaskan, hadis menjelaskan, pengalaman hidup yang dianalisa membenarkan ini. Bila iman ini hidup dalam hati, hidup hadir dalam hati, lalu bila melihat rezeki orang ini dapat, Allah beri, Allah beri, Allah beri. Inilah yang dikatakan orang yang melihat sifat-sifat Allah, melihat kenyataan Allah, terus menerus hadir hatinya. Jadi demikianlah kata Syekh, tampak jelas sifat-sifat Allah di dalam tiap-tiap sesuatu di alam ini. Semua fenomena alam ini, semuanya kalau diteliti, diperhatikan, akan kembali kepada yang satu. Dalam masalah rezeki, masalah hidup dan mati, masalah dimuliakan atau terhina, dan semua perkara-perkara yang terjadi, semuanya adalah merupakan manifestasi, kezahiran, kenyataan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dari mana kita semua ini tahu? Daripada Asma'ullahul Husna. Kalau kita baca Asma'ul Husna, perhatikan satu persatu tentang makna ini, yang nama ini, makna ini, nama ini, makna ini, kita akan menemui semua hakikat ini pada makhluk ini. Jadi bagi orang yang hatinya melihat hakikat ini, itulah yang dikatakan orang yang melihat kepada kenyataan sifat Allah. Bagi yang mendapat keyakinan dan hadir hatinya, dah kita mana pula kita faham ilmu itu. Bagi yang faham, kita percaya hakikat itu bagi yang percaya. Tapi tak lihat. Sebab apa? Hati yang penuh ghaflah, lupa, lalai. Jadi terjadilah apa yang terjadi, dan kita menyaksikan apa yang kita saksikan, tapi penyaksian kita kosong dari hubungannya dengan Allah. Orang ini dia katakan tidak melihat Allah, tidak melihat. Jadi makna melihat itu adalah dengan arti melihat dengan mata hati. Apa makna mata hati? Melihat dengan keyakinan dan hadir dan teringat hakikat itu apabila melihat kenyataannya. Jadi Syekh ini ingin menjelaskan kepada kita hakikat itu, bahawa kenyataan sifat-sifat Allah itu ada pada alam ini, seluruh alam ini. Maka sebab itu ahli tasawuf menyatakan dalam bahasa yang mudah, alam ini adalah cermin yang padanya seseorang arif melihat kenyataan sifat-sifat Tuhannya. Bagi yang melihat
Yang tidak melihat, maka alam ini tidak menjadi cermin baginya. Tidak menjadi cermin. Maka inilah yang difirmankan Allah Subhanahu wa taala dalam banyak ayat Al-Quran. Sanurihim ayatina fil afaki wa fi anfusihim. Kami akan perlihatkan kepada mereka ayat-ayat tanda-tanda kami, tanda-tanda yang menunjukkan kesempurnaan, keagungan, kehebatan sifat-sifat kami. Fil afaq, pada seluruh alam maya ini. Wa fi anfusihim, dan juga dalam diri mereka sendiri, pada diri mereka sendiri, sehingga nyata dan jelaslah bahawa Allah lah Tuhan yang sebenar-benarnya. Yang semua isi alam ini sebagai bukti kebenaran, kekuasaan, keindahan, kebijaksanaan dan kesempurnaan zat Allah yang tidak menyerupai sesuatu apapun dari makhluknya. Jadi makhluk ini sebagai dalil, sebagai bukti yang menunjukkan kepada perkara-perkara tadi. Kesempurnaan, kebijaksanaan, ketinggian, dan bermacam-macam lagi lah keindahan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Jadi persoalannya, alam ini tetap dengan keadaan asalnya menjadi cermin. Tinggal lagi orang yang berbeza. Ada yang melihat, ada yang tidak melihat. Ada yang memahami, ada yang tidak memahami. Inilah yang membezakan antara seseorang dengan seseorang. Perbezaannya pada orang itu, bukan pada makrifatnya. Alam ini tetap menjadi cermin untuk melihat kebenaran Tuhan. Tapi tinggal lagi ada orang yang mencapainya, ada orang yang tidak mencapainya. Inilah tempat kita perlu berusaha untuk mencapai makrifat ini. Jadi yang perlu diperbaiki, pertama perlu ditambah ilmunya. Yang kedua, perlu digelapkan hatinya. Barulah orang itu akan mendapat makrifat. Besar sangat ke perkara ni? Makrifat Allah ini, mengenal Tuhan ini, besar sangat ke perkara ni? Inilah dasar dan tujuan utama makhluk yang bernama manusia dan jin diciptakan Allah. Tujuan utamanya, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku tidak menjadikan jin dan manusia itu, kata Allah, kecuali untuk beribadah, mengabdikan diri kepadaku. Jadi ayat ini secara jelas dan terang menyatakan tujuan utama manusia diciptakan untuk beribadah, mengabdikan diri. Bagaimana manusia boleh beribadah dan menyempurnakan ibadahnya? Bagaimana hal ini dapat dilakukan sekiranya manusia tidak mengenal Tuhannya? Bagaimana kita boleh bekerja yang majikan kita tak kenal, tak tahu syarikat benda? Nak kerja mana agaknya? Dengan syarikat yang kita tak tahu kat mana syarikat pun tak tahu. Syarikat benda nak bayar gaji banyak mana pun tak tahu kali langsung. Nak kerja mana kita agaknya? Paling tidak untuk orang yang nak kerja ni, dia kenal siapa dia majikan dia dulu, baru dia boleh buat kerja. Dan dia pasti majikannya itu memang majikan betul, bukan majikan atas angin tak tahu kala. Kita kena kenal majikan tak apa jelas ni. Betul tak ni, beri gaji tak aku lagi ni, tak apa nak jelas. Maka demikianlah manusia itu diciptakan Allah tujuan mengabdikan diri. Dan perkara ini tidak dapat dilaksanakan atau tidak terlaksana dengan sempurna kalau tidak didasari dengan makrifat Allah. Jadi hati yang penuh dengan makrifat, inilah yang akan mengisi solat kita, inilah yang akan mengisi ibadah-ibadah kita,
Inilah yang memberi harga kepada ibadah-ibadah kita. Makrifat yang terisi di dalam hati. Sehingga bila masih ada manusia yang tidak mengenal Allah, yakni sekiranya masih ada manusia yang tidak kenal, sama ada tidak membenarkan, tidak meyakini, ataupun membenarkan, mempercayai, meyakini tapi tidak hadir di hati, yakni tidak melihat Allah, melihat alam, melihat fenomena kejadian alam, tapi tidak melihat kebenaran Allah padanya. Orang yang semacam ini bagaimana kedudukannya? Maka benar-benar ia telah silau oleh cahaya yang sangat terang. Sebenarnya orang ini adalah seperti orang yang pina mata dia tu, disebabkan cahaya yang terang dah lalu. Ada dua situasi orang tidak dapat melihat. Pertama sekali, cahaya tak terang, gambar tak terang, jauh sangat, tak nampak kau. Kerana terlalu tidak terang, tak kelabu, tak lalu, tak nampak. Satu keadaan, orang tak nampak sesuatu. Yang kedua, bila terang, tak lalu, api spotlight itu atas mata kita, pina mata kita, terang tak lalu, tak nampak juga. Maka dalam hal ketuhanan, hak yang pertama itu tidak berlaku. Kewujudan Tuhan itu tak terang, tak jelas, tidak ada yang ini. Jadi tidak berlaku bahawa Allah Ta'ala itu tidak jelas kewujudannya, sehingga ada orang tak kenal. Ini bukan yang ini. Yang ada kerana terlalu jelas ia, sehingga ada orang pina mata tak nampak. Ini kerana terlalu jelas. Jadi ada orang yang tidak kenal Allah Ta'ala itu, bukanlah Allah Ta'ala itu kerana kelabu, tak terang kewujudannya, tapi kerana terlalu terang dan jelas sehingga ada orang pina mata. Begitu. Dan telah terhijab dari surya ma'rifat oleh awan tebal yang berupa alam sekitarnya, yakni terhijab dengan alam semesta, terdendeng dengan zahirnya alam semesta ini, sehingga terhalang, terdendeng dari mencapai makrifat Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka demikianlah kalam hikmat yang ingin disampaikan oleh Syekh Ibn Atha pada kalam hikmatnya yang ke-23 ini, yang kalau dapat kita simpulkan, iaitu sangat menghairankanlah kalau ada orang tidak mengenal Allah, tidak mempercayai Allah, tidak meyakini Allah. Sangat menghairankan. Sebab apa? Sebab kalau tak ada Allah ni, tak ada lah makhluk. Tapi bila ada ni makhluk, nampak terang dan jelas ni, pasti orang akan mengesahkan adanya Allah. Tapi kalau ada orang yang melihat makhluk tapi tidak membenarkan kewujudan penciptanya, ini sesuatu yang sangat pelik dan menghairankan. Kalau ada orang seperti itu. Kemudian kalam Syekh yang selanjutnya, kalam hikmah yang ke-24. Ya ajaban, kaifa yazharul wujudu fil adam, am kaifa yasbitu al-hadisu ma'a man lahu wasful kidam. Maksudnya, alangkah ajaibnya, yakni sungguh sangat ajaib, pelik sangat ni. Bagaimana tampak wujud di dalam alam Adam, yakni tidak ada, yakni
sesuatu yang hakikinya tidak ada, bagaimana dapat tanpa ada wujudnya? Sesuatu yang tidak ada, yang hakikatnya, yang sebenarnya tidak ada, bagaimana orang boleh tengok benda itu ada? Yang ini makhluk sebagai kewujudan yang bukan hakiki. Kewujudan yang bukan hakiki ni kewujudan yang macam mana? Kewujudan yang asalnya tidak ada, kemudian baru diadakan. Kewujudan yang tidak bertahan lama sampai masa dia akan hancur binasa. Kewujudan yang setiap saat bergantung kepada yang lain. Setiap kewujudan yang ada sifat-sifat ini, maka kewujudan itu tidak hakiki. Seperti wujudnya kita sekarang. Kita tahu asalnya kita tak ada, baru ada. Macam mana tahu? Kerana kita tahu umur kita sekarang. Ada yang 40 tahun, dia tahu umur dia. Berarti sebelum tu dia tak ada. Dia sendiri melihat hakikat dirinya bahawa sebelum umur dia tu dia tak ada. Dan kewujudannya ini akan berakhir sampai satu masa hancur binasa, mati, hancur tubuh badannya. Dia meyakini benda ni. Macam mana dia boleh yakin? Dia tak mati lagi. Tengok kawan-kawan dia, orang yang sama taraf dengan dia, manusia-manusia lain ni, tak ada hak kekal, semuanya berakhir belaka. Dan dia mendapat keyakinan sekalipun dia tak mati lagi. Tapi orang yang sebangsa dengan dia atas nama manusianya, tak ada hak kekal, tak mati-mati, tak jumpa sampai masa habis. Cuma giliran dia je tak sampai lagi. Dia yakin. Dua. Yang ketiga, sifatnya bergantung dengan yang lain setiap masa. Kita ni gimana? Bergantung tak kita? Sekarang kita rasa tak bergantung. Sebab apa rasa tak bergantung? Kerana cukup lekah. Cukup lekah. Rasa tak bergantung ke makanan sebab tengah kenyang. Tengah kenyang. Rasa tak bergantung ke air sebab apa? Tengah dak dahaga. Tak perlu pada tidur sebab apa? Baru tidur lagi. Jadi kita sekarang berasa tidak bergantung pada sesuatu. Berasa atas perasaan sekarang. Celok di menanjang je tengok. Hanya cerok perut nak ke makan, nak ke minum. Di menanjang lagi, nak ke tidur, nak itu, nak ini. Itulah sifat asal manusia. Bergantung, berhajat, perlu yang lain, tidak berdiri sendiri. Kita bergantung dengan yang lain. Maka setiap sesuatu yang ada sifat-sifat ini, maka itulah yang dikatakan wujudnya wujud yang majazi, tidak hakiki. Jadi kata Syekh, sangat ajaib bagaimana seseorang itu boleh menerima hakikat sesuatu sifat yang begitu, yang hakikinya tidak ada, tidak memiliki kewujudan yang hakiki. Tiba-tiba kita melihat inilah hak sebenarnya. Pelik. Kita tahu hakikat kewujudan makhluk, tarafnya majazi. Apa makna majazi? Bukan sebenar. Sebab apa bukan sebenar? Tadilah ada sifat-sifat tadi. Dah tak ada ke ada, hak ada akan hancur. Hak tengah-tengah ada dia pun bergantung lain. Kita tahu taraf kita, taraf makhluk. Tiba-tiba ada orang kata inilah kewujudan hak sebenar. Pelik no kalau ada orang kata. Inilah hak sebenarnya. Demikianlah kita melihat perkara-perkara lain pada makhluk ini. Sebab musabab. Kita melihat, kita tahu perkara-perkara ini bukan hakiki, bukan sebenar. Tiba-tiba ada orang kata, inilah segala-galanya, inilah punca segala-galanya. Pelik kalau ada orang gitu.
yakni kalau dalam urusan rezeki yang kita tahu bahawa usaha ikhtiar adalah sebab yang dikaitkan, dan jelas benda tu, kerana tidak semua usaha itu mendatangkan hasil. Banyak yang tidak berhasil juga, yang kita tahu hakikat tu. Tiba-tiba ada orang berkeyakinan melihat ni hak sebenarnya, tak ada benda lain dah ni. Pelik kalau ada orang gitu, kata Syekh. Atau bagaimana dapat bertahan sesuatu yang rosak hancur itu di samping zat yang bersifat kidam? Bagaimana kita boleh menerima hakikat Allah Ta'ala yang bersifat kidam, sedia kala, dan hakiki kewujudannya kekal selama-lamanya? Bagaimana kita boleh mengisbatkan ada kewujudan lain yang sama taraf dengan dia? Pelik kalau ada orang kata gitu. Yani kalau ada orang beranggapan makhluk ini sama taraf dengan penciptanya, pelik kalau ada orang kata gitu. Yani kalau lah pencipta itu bersifat kuasa, makhluk ni pun sifat gitu juga, pelik. Tapi kalau ada orang pegang gitu, orang tu yang pelik. Ada masalah pada orang. Kalau dia melihat makhluk ini memiliki sifat-sifat kesempurnaan, sedangkan dia tahu taraf ni makhluk. Kalau ada orang kata Syekh, orang ni pelik. Pelik kalau ada orang berkeyakinan seperti itu. Tapi kalau ada juga orang tu nyakit, sakit, sakit. Jadi demikianlah Syekh ingin menjelaskan kepada kita bahawa yang hakiki hanya satu, Allah. Kewujudannya, sifat-sifat kesempurnaannya hanya dimiliki oleh yang satu ini, yang lain tidak. Tapi kalau ada orang yang mengisbatkan ada kewujudan lain yang dan memiliki sifat-sifat sepertilah sifat-sifat yang ini, pelik kalau ada. Tapi kalau ada juga, orang tu masalah. Kalau ada orang berkeyakinan seperti itu, itulah yang ingin disampaikan oleh Syekh, bahawa Allah itu Maha Esa, tidak ada yang sama dengannya, sekutu dengannya. Jadi inilah yang perlu mengisi keyakinan kita. Inilah yang perlu mengisi isi hati kita, rasa hati kita. Untuk mengisi keyakinan kita, itulah keyakinan tauhid kita. Tapi untuk mengisi rasa hati kita, itulah tasawuf. Dalam keyakinan mungkin kita sudah selesai, kita sudah meyakini hanya Allah, tidak yang lain, dalam bab keyakinan, dalam bab tauhid. Tapi yang kurang selesai dalam bab rasa hati kita, yang mari hak lain-lain. Itulah yang dinamakan syirik khafi. Dia tidak membatalkan keyakinan, tapi mengkelabukan mata hati kita, mengkelabukan, mencemarkan mata hati. Bunyi isyak dah. Isyak dah. Seminit lagi. Sudah boleh. Dah boleh, kita berhenti setakat ini dulu, dan kita akan sambung pada minggu-minggu yang akan datang. Minggu depan kebetulan saya pun tak ada, sekali lagi lah. Minggu depan saya ke Sabah, yang sekali lagi insya-Allah. Aku qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.